Hai semua, kembali dengan kami lagi, Hamirul, dalam Suka-Suka Channel versi unboxing. Kali tu kami akan unboxing sikit lagi model MacBook Pro. So untuk kita orang yang baru nanggar video kami tu and then mau nanggar kami pun version MacBook Air kami dulu, kita boleh nanggar dalam link di bawah, and then kita boleh juga lah capai mana-mana link yang tertera di video kami tu untuk kita nanggar unboxing pun video kami yang previous ya. Okey, sebelumnya kami nak ucapkan selamat tahun baru 2019 dan kami mewakili kru channel Suka-Suka ingin ucapkan selamat tahun baru kepada semua viewers. Okey. So kami akan buka. Sebelumnya minta tolong kita orang untuk like dengan subscribe channel kami orang. Right? Okey, jom kita sama-sama buka. Tu kita nanggar macam biasalah MacBook ini tu semuanya jenis bukanya memang senang lah. Tak perlu gunakan benda tajam kita nak buka. Ini tu yang pun cara packingnya pun dah memudahkan siapa-siapa pembeli untuk senang buka benda tu. Jadi kotaknya macam biasa. Tu kita akan buka. Okey, kali tu version untuk kami orang beli tu adalah version space grey. Macam kita nanggar version MacBook Air kami orang beli, packingnya semua sama lah. Tak ada perbezaan gila. Okey, tu MacBook Pro nya. Ini datang sekali dengan kabel macam biasa, manual. Dan ada plug-in chargernya. Kita nanggar tu. Okey semua, mungkin kita nak tahu untuk makluman kita orang lah. So kami ambil sikit info berkenaan dengan 13 inci, version 13 inci. So version 13 inci tu Apple, keluaran Apple ni ada dua version. Sikitnya ada Touch ID dengan Touch Bar. Dan sikit tu adalah keluaran biasanya lah 13 inci. So ni saya ada Touch ID dengan Touch Bar. So Touch ID tu kegunaannya adalah untuk sense kita pun fingerprint. So bagi kita yang nak login pun semua, kita just pakai fingerprint untuk login. So untuk nyatok kita biasa aja, kita pakai keyboard biasa tu. Okey. So perbezaannya, mungkin kita nak tahu perbezaan yang ada Touch ID dengan Touch Bar tu, yang pun graphic card. Graphic cardnya yang pakai Intel Iris Plus 655. Yang ada Touch ID dengan Touch Bar. So yang biasa tu kita nanggar tu adalah Intel Iris Plus 640. Tu perbezaannya. Tapi daripada segi kelajuannya saya ada beza gila, just ada perbezaan 2% saja. Tapi perbezaannya memang daripada segi harga lah. Untuk Touch ID dengan Touch Bar memang ada mahal sikit daripada yang biasa tu. Mungkin kita orang nak tahu perbezaan fizikalnya, mungkin kita nanggar di situ fizikalnya lebih kurang sama dengan version-version yang sebelum tu. Tapi fizikal mungkin kita nanggar perbezaannya adalah daripada segi Thunderbolt 3 portnya tu, ataupun lebih dikenali sebagai USB-C. Ini tu version yang biasa tu kita nanggarnya ada 2GB port. 2GB port tu aja. Dan untuk yang version yang ada ID sensor, yang ada Touch Bar ya, yang version Touch Bar mungkin kita nanggar ni ada 4GB port, Thunderbolt 3 port tu. Ni ada 4GB. Bagi siapa-siapa yang memerlukan graphic card yang tinggi, let's say katakan kita orang tu yang jenis yang make main game kah banyak, kita orang nak mula editing banyak kah, kita orang perlukan software yang berat-berat kah. Bagi yang memerlukan additional pun graphic card, kita orang boleh pakai additional external pun GPU. So ni tu boleh di-connect dengan external pun GPU untuk kita orang upgrade pun. So kami orang tu just pakai office biasa, jadi yang pun penggunaannya si berapa berat lah. Selain daripada 13 inci tu, mun kita orang tahu kami orang ada version 15 inci MacBook Pro. 15 inci version tu yang lebih besar sikit lah. Nama pun dah 13 dengan 15, mesti dah beza nak. Jadi tu adalah version 15 inci. Kami akan unboxing untuk 15 inci tu. So kita akan dapat nanggar perbezaan daripada segi size, perbezaan daripada segi fizikalnya, kita nanggar juga. Okey? Kita nanggar perbezaannya. Kita nanggar yang besar nak. Memang ketara lah saiz, daripada segi saiz 15 inci dengan 13 inci tu memang ketara besar. Perbezaan saiznya. So yang pun barang-barang lain, accessoriesnya sama.
Tenangan 14 inci tu. Macam ni. Tu ada 15 inci. Yang di sebelah kiri kamera tu adalah 13 inci. Untuk perbezaan size-nya. Perbezaannya. Version MacBook Pro tu nya lebih tebal sikit daripada MacBook Air yang before tu kami pernah unboxing. Daripada segi saiz-nya memang ada perbezaan sikit. So daripada segi color-nya ada perbezaan. Untuk pengetahuan kita orang jual, version MacBook Pro tu nya ada dua keluaran aja. Nya sikit space gray dengan sikit silver. Tu adalah version space gray. And then yang MacBook Air yang kita pernah unboxing nya ada 3 version. Nya ada 3 color, bukan 3 version, nya ada 3 color. Tu yang version taskbar. So yang version biasa. Tapi perbezaannya memang tara lah. Mungkin kita yang kami dapat madah tadi, yang kami madah dengan kita sebelum tadi, nya ada port Thunderbolt 3 port. Nya ada 4 tu. 1 2 3 4. Nya memang berbeza lah. Sikit lagi kami nak madah dengan kita. Untuk version MacBook Pro secara fizikalnya tidak upgrade keyboardnya. Mungkin kita nak tahu keyboardnya kini tu adalah version butterfly pun keyboard. Butterfly keyboard tu yang ada pada MacBook Pro tu adalah version yang ketiga. So generasi yang kedua, generasi yang pertama dulu nya di-improvise. So jadi generasi ketiga tu lebih advance lagi. Di dalamnya tu mungkin kita buka sikit-sikit tu nya ada sikit silikon untuk cover keyboard tu semua daripada dimasuki debu. Mungkin kita nangganya lebih safe. Yang pun bila kita tekannya nya lebih dalam. Yang pun keyboard tu lebih smooth. Bunyinya terlalu bising daripada version MacBook yang sebelum tu. So kini tu nya lebih improve lah. Keyboard butterfly untuk version yang ketiga tu, generasi yang ketiga tu nya terlalu bising. Bila kita tekan yang pun smooth. Kita nyaman dengar, kita nyaman naik, semua lah. Daripada version yang sebelum tu. Mungkin kita nak langgar, di situ adalah touchpad-nya. Untuk 15 inch, touchpad-nya tu lebih besar daripada 13 inch tu. So, kini tu nya ada touch gesture dengan multi touch gesture. So, multi touch gesture tu, mungkin kita nak langgar. Tu. Bila kita orang pakai, siapa-siapa MacBook user yang memang tahulah apa benda force touch dengan multi touch gesture tu. Force touch tu bila kita tekan tu lah force. Untuk force. So multi touch gesture tu, so bila kita bergerakkan tangan kita 2 ataupun 3 tu, ni ada functionnya. So bila kita screen on and then ni akan nampaklah yang pun functionnya lebih so tak langgar tu perbezaannya. Daripada segi beratnya, tu lebih ringan, tu lebih berat. Of course lah, dengan beza makin besar makin berat. Version 15 inch tu resolutionnya untuk screennya adalah 2.8K. Untuk berbeza dengan 13 inci, ini adalah 2.5K. Mungkin kita nak pandang di situ, ni tu ada kamera, internal kamera. So internal kameranya tu 720p HD kamera. Untuk 15 inci beratnya adalah 1.83 kg. Untuk 15 inci. Bagi satu laptop tu ni agak berat lah untuk version laptop. So bagi yang version 13 inci tu nya adalah 1.37 kg. Bagi yang siapa yang selalu travel di luar, siapa yang selalu mula kerja-kerja di luar, kami recommend 13 inci tu untuk kita mula kerja-kerja di luar. Sebabnya tu lebih ringan, yang lebih senang untuk dipakai. Dan seni-seni pun kita dapat gambar benda tu, kita dapat dalam beg aja. So untuk version yang tu kita memerlukan beg yang agak besar sedikit. Tapi yang pun GPU-nya, yang pun prosesornya lebih advance lah daripada nak 13 inci tu. Nya kini tu ada, nya memang ada lah lama dulu, tapi just nak di recall balik. Nya ada audio portnya di sebelah kanan, and then nya ada 3 mikrofon di dalam situ. Dalam tu lah nya ada install dalam tu. Kami cerita di sini-sini areanya. Tapi mungkin kita nak langgar audionya memang powerful. Minta yang bagi siapa-siapa yang suka dengan movie, siapa-siapa yang suka dengan video, dengan music, kami recommend MacBook Pro because audionya memang power lah. MacBook tu je yang menggunakan sikit teknologi yang digelar sebagai Proton display. Tu memang very special for MacBook user. Kita nak tahu
bila kita orang langgar color temperature screennya akan berubah mengikut lampu persekitarannya, supaya screen kita orang kekal two tone. Teknologi tu sebenarnya dah lama diintroduce oleh sejak produk Apple tu, tapi yalah kita asyik tahu kenanya asyik dipakai dalam semua produk lah. Contohnya kita langgar iPad Pro yang keluar pada tahun 2016, tapi laptopnya dah start makai lah dalam laptop-laptopnya juga. Mungkin kita orang nak tahu juga two tone tu nya akan control yang pun ambient light color. 13 inch tu yang pun prosesor yang berbeza dengan 14 inci. So 14 inci tu yang lebih power, 13 inci tu yang kurang sikit power tapi set dah beza gila. So kita nak angkat version 13 inci tu prosesornya adalah 2.2 GHz quad core i5. So untuk version yang tu yang lebih power, yang lebih speed, yang lebih advance daripada kita nak angkat 13 inch tu. So kita nak angkat tu adalah 2.6 GHz 6 core i7. Generasi tu nya ada gelaran, nya ada code name. Untuk Intelnya memang ada code name untuk yang pun prosesor. So untuk version i7 tu nya adalah Coffee Lake. Untuk nak tu kami asyik pasti, tapi kita boleh cek balik i5 apa yang pun code name. Untuk version 15 inci dengan 13 inch tu storage-nya berbeza. Even yang pun RAM pun berbeza. So untuk version 13 inci tu RAM-nya adalah 8GB. Untuk version yang tu nya start daripada 16GB. So version 8GB tu nya dapat di-upgrade sehingga ke 16GB RAM-nya. Daripada yang tu 16GB nya dapat di-upgrade ke 32GB. So untuk hard storage-nya nya start daripada 256 SSD nya dapat di-upgrade sehingga ke 2TB. So a lot lah bagi kami untuk 13 inci tu, dan besar tu memang banyak. So untuk storage untuk 15 inci tu kita pandang ada situ nya start daripada 256, tetapi berbezaannya dengan 13 inci tu nya tu enggak 2 nya dapat di-upgrade maximum to 2 dalam tok lah. So tok 15 inci nya dapat di-upgrade sehingga ke 4TB. So bagi kami dalam tok untuk 4TB besar, kita dapat nyimpan movie, kita dapat nyimpan kerja, kita dapat nyimpan lagu, kita dapat mula main game, macam-macam lah dapat mula dengan storage besar macam tu. Let's say lah kata kita orang nak upgrade benda tu ke 32GB, dengan storage kita orang nak upgrade daripada 256 ke 512 ataupun kepada 1TB, kepada 2TB ataupun kepada 4TB bagi 15 inci tu. Katakan kita orang nak upgrade terus. Time kita orang beli kita orang upgrade, time kita orang beli kita orang upgrade. Sebabnya asyik dapat di-upgrade selepas kita orang membeli. Dari segi ketahanan bateri, mungkin kita nak langgar kini itu yang kami suka tentang Apple MacBook. So daripada segi ketahanan bateri yang memang tahan. Untuk version 15 tu Apple claim yang bahawa bateri untuk MacBook Pro tu hanya dapat bertahan selama 10 jam. Mungkin kita orang main music ke apakah hanya dapat bertahan sehingga 10 jam. So bagi kami 10 jam adalah satu waktu yang lama. Bagi version yang kali tu kami agak berpuas hati, dan kami rasa version upgrade-nya kini tu better lah daripada yang sebelumnya, dengan prosesornya lebih laju, graphic card-nya lebih baik. So apa yang kami suka berkenaan MacBook tu dah semestinya yang pun audio system yang lebih power, semua yang pun keyboard-nya pun version keyboard-nya adalah kini tu adalah version yang ketiga, butterfly keyboard. Untuk version yang lebih bagus lah. So secara purkatanya kami berpuas hati dengan keluaran Apple MacBook Pro kali tu yang baru tu. So kami dah nunjuk unboxing untuk MacBook Pro bagi siapa-siapa yang penggunaannya berat lah. So bagi graphic designing pun part yang memang bagus, editing video semua bagus. So penggunaan berat kan memang bagus lah. Ya jak daripada kami untuk video kali tu. So bagi siapa-siapa yang langgar video kami tu, mohon kita untuk share dengan like video kami, serta jangan lupa subscribe. Okay, so kami Hamirul daripada Suka-Suka Channel. Jumpa lagi dalam video kami yang lain. Okay, bye.